Hello guys, masih di ini tadi aku mari sipi dah kopi kat macam tu ke. Kau di Nungdang ni Nungdang ni pun tadi ada dah le. Kopi kat macam tu tau pun eh mah dah kuyum dah eh ba. Saya pun tu kan aku yang dah ni tadi ambil dah kau telefon. Song ni. Song ni kopi dah nak. Ada ke? Song ni kopi dah. Kalau kat tani parlor nama tani saya saya tu nak jaga kuyum lah macam tu ni. Macam song tu oh. It's Elizabeth's birthday. No, it's our anniversary. Okay. Trailer of Sailor Ring. Trailer of Sailor Ring. Ain't got no cigarettes left.